Assalamualaikum and hi. Welcome back to another video of close-up book for Form 3. In this video, we are going to look at Lesson 11, which means we have finally reached Unit 2, Food, Food, Food. Okay, in this video, we are going to look at reading, page 18 and 19. Untuk video ini, kita dah masuk Unit 2 untuk buku close-up untuk tingkatan 3. Pelajaran hari ini adalah pelajaran ke-11, reading atau membaca ataupun pemahaman, muka surat 18 dan 19. Before we continue, in case you are wondering where is lesson 10 and why I skipped from lesson 9 to lesson 11, you can read this notice. Jika anda ingin tahu mengapa saya langkau pelajaran ke-10 dari pelajaran ke-9, saya langkau ke pelajaran ke-11, anda boleh baca makluman inilah. As I said before, we have reached Unit 2, Food, Food, Food. The theme is People and Culture. Kita dah sampai Unit 2, Food, Food, Food. Tema dia adalah manusia dan budaya. So lesson 11, we're going to do reading, page 18 and 19. Jadi video ni kita akan lihat reading, membaca ataupun pemahaman, muka surat 18 dan 19. Okay, page 18 and 19, reading consists of 7 questions A, B, C, D, E, F, G. But for lesson 11, we are not going to look at A, B, C yet, page 18. Instead, we are going to look at D, F, G first, page 19. Jadi untuk pelajaran kali ini, kita tak tengok dulu A, B, C di muka surat 18. Sebaliknya, kita akan lihat D, F, G dahulu di muka surat 19. Okay, D, find the words 1 to 5 in the text and match them to the definitions A to E. Okay, jadi cari perkataan-perkataan 1 hingga 5 ni dalam teks tu lah, petikan tu. Nanti kita akan lihat petikan tu. Jadi padankan perkataan-perkataan ni dengan definisi dia, maksudnya. Di A hingga E. 1. Evidence, bukti. 2. Process, samalah dalam bahasa Melayu, proses juga. 3. Liquid, cecair. 4. Civilization, tamadun. 5. Disease, penyakit. Okay, now let's look at A to E. A, something like water that you can pour easily. Sesuatu yang seakan air dan kamu boleh tuangkannya dengan mudah. B, a series of things that you do to make something. Sesuatu turutan yang perlu kamu ikut untuk membuat sesuatu. C, reasons for believing that something is or isn't true. Sebab untuk percaya yang sesuatu itu benar ataupun tidak. D, an illness, something that makes you very sick. Illness ni macam tidak sihat lah, sakit. Sesuatu yang membuatkan anda rasa sangat sakit. E, a large group of people with its own culture. Sebuah kumpulan manusia yang sangat besar dengan budaya yang tersendiri. Okay, now that's done. Let's look at F and G. Mari kita lihat F dan G. F, read the exam close-up and the exam task. Baca exam close-up dan juga exam task. Then, carefully read each sentence in the text with a gap. Kemudian, baca dengan teliti setiap ayat dalam petikan yang ada ruang kosong. Nanti kita akan lihat petikan tu. Petikan tu nanti ada beberapa tempat kosong lah, ruangan kosong untuk kamu tulis jawapan di situ. Okay, let's look at exam close-up first. Mari kita tengok exam close-up dulu. Choosing the correct option. Memilih pilihan yang betul. First, read all the text to find out the topic and to get the general meaning. Okay, mula sekali baca dulu teks tu untuk mengenal pasti topik dia dan juga tahu ataupun faham lah general meaning teks tu. General meaning tu maksudnya kamu faham secara umum lah tentang teks tu, tentang petikan tu. Then, go back and read each sentence with a gap carefully. Okey, lepas kamu baca kali pertama, baca semula sekali lagi.
Baca setiap ayat yang mempunyai ruang kosong tu dengan teliti. Make sure you read the complete sentence. Pastikan anda baca ayat tu dengan lengkap. Think about the type of word that could fit in each gap. Fikirkan tentang jenis perkataan apa yang sesuai yang boleh dimasukkan ke dalam ruang kosong tu. Read the options, baca semua pilihan, then read the sentence again with each option in the gap. Kemudian baca semua ayat-ayat tu dengan meletakkan semua pilihan perkataan tu dalam ruang kosong tu. Which word fits the best? Lepas kamu cuba masukkan satu-satu pilihan perkataan dalam tu, kamu tentukan yang mana satu yang paling sesuai untuk diletakkan dalam tu, dalam ruangan kosong tu. Be careful and write the correct option on the exam paper. Berhati-hati dan tulis pilihan jawapan yang betul lah. Go back and check again. Baca dan semak semula. Now we need to look at the exam task. Sekarang kita kena tengok exam task pula. Read the text and choose the correct word for each space. Baca petikan tersebut dan pilih perkataan yang betul untuk setiap ruangan kosong. For each question, mark the correct letter A, B, C or D. Untuk setiap soalan, tandakan jawapan kamu lah A, B, C ataupun D. Okay, let's look at 1A. Anyone, sesiapa. B, everyone, setiap orang. C, no one, tiada siapa. D, someone, seseorang. 2A, better, lebih baik. B, want, mahu. C, buy, beli. D, produce, mengeluarkan. 3A, since, sejak. B, for, untuk. C, through, melalui. D, until, hingga. 4A, by, melalui juga ataupun oleh. B, in, dalam. C, on, di atas. D, with, dengan. C, A, as, sebagai. B, at, di. C, on, di atas. D, off, daripada. 6A, there, di sana. B, these, ini. C, this, ini juga. Bezanya, these dengan this ni adalah, this tu adalah plural, banyak, lebih daripada satu. This tu untuk singular, satu. D, those. Those ni adalah plural form for that. Maksudnya itu. Kalau itu tu merujuk kepada benda yang banyak ataupun lebih daripada satu, those. Kalau merujuk kepada satu benda, that. 7A, lightest, paling ringan. B, lowest, paling rendah. C, healthiest, paling sihat. D, smallest, paling kecil. 8A, amount, jumlah. Ada S tu, plural. B, groups, kumpulan. C, lots, banyak. D, numbers, nombor atau angka lah. 9A, food, makanan. B, dish, hidangan. C, diet, diet tu diet lah ataupun pemakanan. D, plate, pinggan. 10A, gift, beri. B, offer, menawarkan atau tawar lah. C, share, kongsi. D, show, tunjuk. Okay, done exam task. Let's look at G. Dah selesai exam task, mari kita lihat G. Now, complete the exam task. Sekarang lengkapkan exam task. Remember to check your answer. Ingat, semak jawapan anda. Jadi G ni dia suruh kamu jawablah soalan. Jadi marilah kita lihat petikan tersebut. Okay, let's look at the text. An oil for life. Sebuah minyak untuk kehidupan. Maria Alcala of Madrid speaks for many Mediterranean people when she says that
A meal without olive oil is boring. Maria Alcala dari Madrid bercakap bagi pihak ramai orang Mediterranean apabila dia berkata sebuah hidangan tanpa minyak zaitun adalah bosan. Mediterranean tu adalah kawasan di sekitar laut Mediterranean lah. Jadi bila dia cakap Mediterranean people, orang-orang yang duduk sekitar kawasan Mediterranean lah. Olive tu zaitun Olive oil, minyak zaitun. Okay, the first gap. Knows when the Mediterraneans first fell in love with olives because it was before people wrote and kept records. Tempat kosong pertama. Tahu bila orang-orang Mediterranean mula-mula jatuh cinta dengan minyak zaitun kerana ia berlaku sebelum manusia mula menulis dan menyimpan rekod. However, walau bagaimanapun, there is some evidence that people began growing olive trees around the Mediterranean Sea approximately 6,000 years ago. Terdapat beberapa bukti yang menunjukkan manusia mula menanam pokok zaitun di sekitar Laut Mediterranean lebih kurang 6,000 tahun yang lalu. The Mediterranean countries still, second gap, 99% of the world's olive oil, with Spain being the world's biggest producer. Negara-negara Mediterranean masih, tempat kosong kedua, 99% minyak zaitun dunia dengan Sepanyol menjadi pengeluar terbesar di dunia. From ancient times, third gap, today, the basic process of producing the oil is the same. Dari zaman dulu kala, tempat kosong ketiga, sekarang ataupun hari ini, proses asas untuk mengeluarkan minyak zaitun ni masih sama. First, pertama sekali, farmers crush the olives. Pekebun-pekebun zaitun ni akan hancurkan buah zaitun tu. Maksud crush tu apa dia? Boleh tengok dekat bahagian atas tu, word focus, crush. To press something very hard and break it. Tekan sesuatu ataupun mengenakan tekanan yang sangat kuat ke atas sesuatu sampai ia pecah atau hancur. Senang cakap, crush tu penyek sesuatu sampai dia hancur lah. Then, they take the liquid and separate the oil from the water. Kemudian mereka akan ambil cecair yang dikeluarkan tu dan pisahkan antara minyak dengan air. Many olive growers keep their ancient traditions and still harvest the olives. Gap 4, hand. Okay, lihat word focus tu, harvest tu maknanya to pick and collect crops. Untuk kutip dan kumpulkan hasil tanaman. Ramai pekebun zaitun masih mengekalkan tradisi zaman dahulu dan menuai buah zaitun, ruang kosong keempat, tangan. We harvest in the traditional way, says Don Celso, an olive farmer from Tuscany, Italy. Kami menuai dengan cara tradisional, kata Don Celso, seorang pekebun zaitun daripada Tuscany, Italy. It is less expensive to do it with machines, but it is more a social thing. Ia lebih murah dilakukan dengan menggunakan mesin, tetapi menuai dengan menggunakan cara tradisional ni lebih kepada perkara sosial lah. 20 people come to help with the harvest and we pay them in oil. 20 orang datang untuk menolong menuai zaitun dan kami bayar melalui minyak zaitun ataupun menggunakan minyak zaitun. Ancient civilizations used olive oil, fifth gap, money and medicine. Tamadun purba ataupun tamadun kuno lah, tamadun zaman dulu kala, menggunakan minyak zaitun, ruang kosong kelima, wang dan ubat. They even used it during war. They would heat it up and drop it down on the enemy.
Mereka juga menggunakan zaitun ni ketika perang. Mereka akan panaskan buah zaitun tu, kemudian jatuhkan ataupun taburkan atas musuh. Gap number 6. Days. It is still used in religious ceremonies as it was in ancient times. Ruang kosong ke-6. Kini ataupun hari ini, ia masih lagi digunakan di dalam majlis keagamaan. Sama seperti ketika zaman dahulu. It is also great for making fish and cheese stay fresh. Okay, lihat word focus. Fresh. Not preserved or old. Fresh ni kalau satu benda tu tidak diawetkan dan juga benda tu bukan benda lama lah. Segar. Okey, sambung. Minyak zaitun ni juga sangat bagus digunakan untuk mengekalkan kesegaran ikan dan juga keju. There are even olive oil lamps and olive oil soaps. Terdapat juga lampu yang menggunakan minyak zaitun dan juga sabun yang dibuat daripada minyak zaitun. One important study showed that Mediterranean people have the gap number 7 hearts in the Western world. Satu kajian penting menunjukkan orang-orang di Mediterranean mempunyai jantung yang tempat kosong nombor 7 di barat. This is partly to do with frequently using olive oil. Ini sedikit sebanyak adalah disebabkan penggunaan minyak zaitun yang kerap. Other studies have shown that using olive oil can help to protect people from some types of diseases. Kajian-kajian lain menunjukkan yang menggunakan minyak zaitun boleh membantu untuk melindungi manusia daripada beberapa jenis penyakit. The world is beginning to understand the advantages of using olive oil. Dunia mulai faham tentang kelebihan menggunakan minyak zaitun, and it isn't an unusual thing to see on dinner tables outside the Mediterranean region anymore. Dan ia bukan lagi lah perkara yang luar biasa untuk lihat minyak zaitun berada atas meja makan di luar kawasan Mediterranean. The olive oil producing countries now sell large, gap number 8, of olive oil to countries in Europe, Asia, Africa and North and South America. Negara-negara yang mengeluarkan minyak zaitun kini jual minyak zaitun dengan ruang kosong ke-8 sangat besar di negara-negara di Eropah, Asia, Afrika dan juga Amerika Utara dan juga Selatan. Olive oil improves the lives of people everywhere when it is part of a well-balanced, gap number 9. Okay, lihat word focus. Improve tu maksudnya to make something better. Untuk menjadikan sesuatu tu lebih baik. Ataupun menambah baik lah. Ataupun memperbaiki sesuatu. Okay, sambung. Minyak zaitun menambah baik kehidupan manusia di mana-mana saja apabila ia digunakan sebahagian daripada ruang kosong ke-9 yang seimbang. Ancient people knew about its benefits and modern science has confirmed them. Manusia zaman dahulu telah tahu tentang faedah atau manfaat minyak zaitun ni lah. Sains moden juga telah mengesahkannya. Luckily, nasib baiklah, the Mediterranean people are happy to, gap number 10, they are secret with the world. Nasib baiklah, orang-orang di Mediterranean berbesar hati untuk ruang yang kosong ke-10, rahsia mereka dengan dunia. Okay, that's it. That's all for lesson 11. I hope now you can answer question D, F and G. Next lesson, lesson 12, we will look at question A, B, C and E. Jadi untuk pelajaran ke-11 ni, setakat itu sajalah. Harap
anda semua dapat menjawab soalan D, F, G. Kita akan sambung untuk menjawab soalan A, B, C dan E di pelajaran yang ke-12. Jadi jumpa lagi di video akan datang. Close up untuk tingkatan 3. Terima kasih. See you again in the next video of close up for Form 3. Thank you.